Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dalam perutusan Hari Raya Aidiladha berkata, erti perjuangan dan pengorbanan itu tidaklah semudah ungkapan. Tetapi ia memerlukan keazaman yang tinggi dan kecekalan untuk menterjemahnya dalam bentuk pelaksanaan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menegaskan selain menginsafi makna pengorbanan dalam menjalankan perintah Allah seperti kisah Nabi Ibrahim alaihi salam menyembelih putera kesayangannya Nabi Ismail alaihi salam, rakyat perlu berganding bahu dan berpimpin tangan demi mengeratkan perpaduan berbilang bangsa. Seterusnya menterjemah budaya toleransi dalam konteks bermasyarakat. Ia seiring dengan tuntutan agama Islam yang menyeru umatnya supaya sentiasa bersatu padu dan mengelak daripada perpecahan.